Oke, kita akan cuci. Cili merah, cili hijau, kunyit, serai, bawang merah, bawang putih, kicap manis, kicap masin, ajinomoto, minyak masak. Oke, bahan-bahan tadi kita tutup. Oke, bawang merah kita guna 4 biji. Oke, serai petutuk juga biar harum. Masukkan cili merah. Oke, 2 biji cili hijau. Oke,
tak payah hancur sangat. Ha? Okey. Sikit minyak. Minyak. Bahan-bahan yang kita tumbuk tadi, tumis sampai harum bau. Adun motor. Masukkan kicap masin ya. Kicap manis. Dah masak. Okay, dah siap.